أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين Kita sama-sama mulakan kuliah maghrib pada malam ini dengan membaca surah Al-Fatihah. Alhamdulillah, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Al-Qawmiddin. Iyakna abdu wa iyakna sta'in. Ibn al-Sirat al-Mustaqim. mustaqim sirat al an-amta alaihim. Ghajir maghdubi alaihim. Walabdallim. Amin. Amin ya Rabbal al Alamin. Yang dikasihi Tuan Imam yang bertugas pada malam ini, Tuan Bilal, ahli-ahli jemaah, muslimin, muslimat, kita mutam Allah Subhanahu SWT. Moga-moga Allah Subhanahu SWT akan memberikan kepada kita pahala yang terbaik. Hasil usaha kita pada malam ini, keinginan kita memakmurkan sama-sama masjid sengkurung. Alhamdulillah malam ini kita akan sama-sama untuk mengikuti Tadabur Al-Quran Al-Karim daripada Surah Al-Baqarah insyaAllah Pada malam ni kita akan bersama-sama melihat uh, Ayat 160 dan seterusnya daripada Surah Al-Baqarah Kita telah baca pada 2 uh, minggu lepas uh, Satu ayat iaitu satu, ayat 159 Yang menceritakan tentang Al-Kitman Tajuk dia Al-Kitman Kitman ni maknanya ialah menyembunyikan apa maksud menyembunyikan di sini ialah maknanya kita tahu satu perkara, orang yang tahu satu perkara tentang agama, tentang betul dan juga salah dan kemudian berlakulah di hadapannya perkara tersebut tapi dia tidak memberitahu. Dia tidak menyatakan, dia tidak menjelaskan kepada manusia bahawa itu adalah salah. Kita panggil perkara ini juga macam-macam ada panggil Amal Ma'ruf, nahi mungkar pun betul. Iaitu kita beritahu yang salah adalah salah, yang betul adalah betul. Itu termasuk dalam ayat 159 iaitu Al-Kitman. Kitman Khitman menyembunyikan. Jadi Allah SWT telah sebutkan dalam hujung, di hujung ayat 159. Allah Taala berkata ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun Allah Taala melaknat orang yang buat perkara ini Maknanya Allah Ta'ala sangat benci kepada orang-orang yang menyembunyikan Apa yang dia dah tahu tentang agama Apa-apa saja tentang Islam Dan kemudian dia tidak memberitahu Perkara betul dan perkara salah Sedangkan dia tahu Allah Ta'ala kata orang-orang yang macam ni Yala'anuhumullainun Orang ini akan dilaknat. Dilaknat oleh Allah dan dilaknat oleh orang-orang yang melaknat. Siapa dia orang-orang yang melaknat ni? Allah Inun ini disebutkan oleh tafsir dia kata semua malaikat. Wan nas wal jamadat disebut ini. Dalam tafsir jalan lain disebut orang-orang yang melaknat ini adalah malaikat, semua malaikat, manusia dan juga benda-benda yang bukan manusia, bukan malaikat tapi batu, air, bukit, bukau, awan dan sebagainya, semua tu akan melaknat orang tersebut. Jadi kita baca ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam cerita kalaulah satu kumpulan manusia itu berkumpul dalam satu rumah Allah seperti ini dalam masjid tak kira masjid mana tak mestinya masjid Masjidil Haram Mekah tak mesti tak mesti masjid An-Nabawi di Madinah masjid sekurung pun okey sebab Nabi kata fi baitin min buyutillah. Nabi kata mana-mana orang yang berada dalam rumah Allah dan kemudian mereka itu yang tilawah kitab Allah, mereka tu baca Quran. Maksud baca Quran tu maknanya mengaji Quran, belajar Quran, waya tadarusun fi ma bainahum dan kemudian mereka itu mempelajari di antara satu sama lain. mempelajari Quran itu supaya mereka ni faham. Allah Taala kata orang yang begini, orang yang buat macam ni, manusia yang berada dalam majlis macam ni dia akan mendapat rahmat Allah. Dia akan mendapat istighfar hmm, daripada malaikat. Maknanya bukan kita istighfar, tapi malaikat yang istighfar untuk kita. Dalam satu hadis kata semua sekali yang binatang-binatang ada, burung di langit, ikan di air, padahal ikan tu tak bukannya kenal kita pun, burung tu bukan kenal kita pun, tapi burung-burung ikan-ikan tu, semua sekali tu dan juga batu-batu akan mengucapkan istighfar akan meminta ampun untuk kita. Bukan minta ampun untuk dia, minta ampun untuk kita. Untuk orang yang berada dalam majlis tu. Jadi hebat, hebat sebenarnya. Orang berada dalam rumah Allah Subhanahu SWT ni. Jadi sangat-sangat berbeza lah. Berbeza dengan yang ada dalam, dalam ayat ni. Iaitu orang-orang yang menyembunyikan tadi, dia akan dilaknat. Kemudian 160. A'udzubillahi minasyaitanirrajim illal ladzina tabu aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa anat tawwabur rahim. Ayat 160 ni Allah Taala kata tapi cuma ah semua kena laknat. Orang yang tak di tadi tu melaknat, dia akan kena laknat. Tapi Allah Subhanahu wa ta'ala akan maafkan ah beberapa kumpulan eh orang-orang yang begini yang dalam ayat 60 orang-orang macam ni Allah Taala tidak akan laknat dia Allah Taala ampunkan dia iaitu siapa illal ladzina ha, illal ladzina illal ladzina tabu yang pertama sekali orang yang bertaubat maknanya kalau dia buat perkara tu kemudian dia sedar dulu memanglah ha, dia tak tahu perkara ni salah dia fikir kalau dah tahu satu perkara tiba-tiba dia tak ceritakan kepada orang dia hanya sembunyikan daripada orang, orang tak tahu salah betul dia tak beritahu sekarang dia dah bertaubat jadi kalau orang tu bertaubat Allah Ta'ala akan ampunkan dia tapi dengan beberapa syarat lah nombor satu taubat jadi apa dia taubat ni? taubat ni ialah ada tiga syarat ulama-ulama kata tiga syarat maknanya kena ada tiga tiang tiga-tiga yang perlu apa dia kalau nak bertaubat ni? Yang pertama sekali adalah meninggalkan, atarku. At yang keduanya, al-nadmu. Yang ketiganya, al-azmu. Berazam tak nak buat, meninggalkan apa yang dah dibuat tu. Dan juga dia menyesal atas apa yang dia telah buat tu. Itu, itu nombor satu. Nombor satu, dia mesti bertaubat. Yang keduanya, wa'aslahu. Maksudnya, dan dia beramal soleh. Maknanya, dia kena jadi baik. Kalau dulu dia tak baik, sekarang dia kena bertukar jadi baik. Sebab apa dia menyesal. Itu tanda dia menyesal. Yang ketiganya, wabaiyanu. Allah Ta'ala kata, dia mestilah ceritakan balik apa yang telah tak betul tadi tu. Ha, jadi sekarang ni, kita tengoklah maknanya kan. Kalau, kalau lah maknanya ramai uh, artis lah dan sebagainya lah kan. Dia ni uh, bertawabat lah. Ha, dah bertawabat lah dia kata. Dah bertawabat, kemudian dia nak berhijrah dia kata. Jadi orang yang mana pernah dulu aa, jadi jahat jadi tak baik dan sebagainya ahli maksiat dan sebagainya jadi kalau dia nak bertaubat ha, ni dia perkara-perkara yang dia perlu buat ni yang pertama bertaubat yang kedua dia mesti beramal soleh selepas daripada itu dan yang ketiga dia mesti jelaskan bahawa apa yang dia buat dulu adalah salah janganlah dia tak beritahu apa jadi kalau dalam Ha, dia dah masuk dalam YouTube ke masuk dalam apa benda lah semua benda media sosial dulu gambar dia tak senonoh dan sebagainya jadi selepas daripada dia bertaubat tu syarat dia adalah dia mesti bayanu maknanya dia kena beritahu ni tak betul memanglah dia nak sekat tak boleh dah susah tapi dia kena beritahu kepada orang bahawa itu dulu sekarang saya dah bertaubat harapnya tolong padamkan semua gambar dia semua video dia yang tak betul dulu tu ramai orang macam tu ah ha, yang dah bertaubat ni Ha, jadi dia kena buat tiga perkara. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata faulaika atubu alaihim. Orang yang macam tu Allah Ta'ala akan ampunkan dia. Wa ana at tawwabur rahim. Allah Ta'ala beritahu Allah Ta'ala ni sangat tawwab. Tawwab ni maknanya sangat-sangat menerima taubat dan sangat-sangat ar-rahim sangat sayang kepada hamba-hambanya. Maknanya Allah Ta'ala di dalam satu hadis diceritakan bahawa Allah Ta'ala ni seolah-olahnya menunggu menunggu daripada manusia, menunggu daripada hambanya yang nak bertaubat. Jadi Allah Ta'ala tunggu kita macam macam seseorang yang tunggu seseorang tu maknanya dia tunggu maknanya dia semangat sangat lah. Semangat sangat, suka sangat kalau orang datang rumah dia dan sebagainya. Dia jadi dia tunggu. Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut dalam satu hadis dia ni menunggu-nunggu hambanya iaitu manusia semua ni bertaubat kepadanya. Nah, jadi Allah Subhanahu wa taala sebut kullama rajautani wa da'autani da'autani wa rajautani. Jadi maknanya kalau kamu harapkan pada aku, kamu berdoa kepada aku, aku akan ampunkan dia. Aku tak kisah Allah Taala kata doa dosa banyak bagaimana pun tak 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 indah, tak, tak kira. Kalau dosa ni dalam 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 hadis disebut kalau dosa tu adalah sepenuh langit dan bumi. Penuh langit ni dosa kita tak adalah menorangi. Jadi kalau Allah Ta Allah Taala kata kalau seseorang orang tu dosa dia penuh dengan langit ni, habis penuh langit bumi ni dengan dosa dia dan kemudian dia datang kepada aku bersungguh-sungguh, maka Allah Taala kata aku akan hapuskan. Siapa boleh hapuskan dosa manusia? Tak ada malaikat tak boleh. Malaikat tak boleh. Malaikat ni kerja dia tulis ni. Orang buat salah dia tulis, buat salah dia tulis. Kecil pun dia tulis, besar dia tulis tapi kalau nak hapuskan itu bukan kerja dia. Kalau tak dapat arahan daripada Allah dia tak akan hapuskan. Tapi bila Allah Subhanahu wa taala kata hapuskan dosa orang ni orang ni maka dia akan hapuskan. Malaikat ni ikut dengar cakap Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ayat 161. Innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffar. Ulaika alaihim la'natullah al -mala wal malaikati wan nasi ajabahin. Allah Taala sebut lagi. Ni pasal laknat lah ni Ayat ni, ayat laknat lagi eh. Sebab dia sebut clear di sini Siapa yang kena laknat di sini Allah Ta'ala sebut dalam ayat 161 Soal al Allah ni Orang-orang yang kafir Dan kemudian dia mati Dalam keadaan dia kafir Maknanya seorang yang kafir Kemudian dia mati kafir Siapa? Ha, contohnya Fir'aun lah kata ha. Dia kata tu confirm lah kan Contohnya siapa lagi? Abu Lahab katanya. Contohnya siapa lagi? Abu Jahal jadi kalau manusia yang masih hidup pada hari ini kita tak tahu kemungkinan dia bertaubat kemudian dia mati jadi kita tak boleh naknat lagi dia. Tapi orang-orang yang dah mati kafir, kemudian dia kafir kemudian dia mati dalam keadaan kafir. Allah Taala kata ulaika alaihim la'natullah. Na orang yang macam tu akan dapat laknat Allah. Apa makna laknat ni? Laknat ialah yang kita sebut dulu ialah jauh daripada rahmat Allah. Maknanya tak mungkinlah dapat rahmat daripada Allah. Jadi Allah Ta'ala kata, orang yang macam tu, orang yang kafir, mati kafir, orang itu akan mendapat laknat Allah. Laknat Allah Ta'ala sahajakah? Tidak. Dia laknat lagi. Wal malaikati. Dan juga laknat daripada malaikat. Maknanya malaikat ni, dia dengar cakap Allah tu. Allah Ta'ala kata laknat, dia akan laknat lah. Ha, jadi macam kita lah, lagi ramai. Orang sebutkan eh. Dia sebutkan dalam hadis kata. Kalau seseorang tu mati, dan kemudian ramai sangat orang yang Semahyang jenazah ni Contoh ni Jadi orang yang ramai jenazah ni Orang yang semahyang jenazah ni Untuk seseorang yang mati ni Bila ramai Kemungkinan lah Sebab nak doa mereka tu ramai Maka Allah Ta'ala akan ampunkan Beri keampunan kepada orang yang mati tu Jadi Allah Ta'ala boleh tunjukkan Tunjukkan Kita boleh tengok Orang yang mati Kemudian dia tu tu ha, Sebagai contoh ni lah Aa, dalam ceritanya disebutkan Imam Ahmad Ibnul Hanbal. Imam Ahmad Ibnul Hanbal. Seorang ulama mazhab Hanbali lah ketua mazhab Hanbali. Dia ni, ni, dia zaman Abasyah dulu. Jadi dia, bila dia mati, dia memanglah. Memanglah pada masa tu dia memanglah kena seksa, kena penjara dan sebagainya. Sebab dia ni melawan khalifah pada masa tu sebab khalifah pada masa tu adalah Mu'tazilah. Khalifah tu Mu'tazilah. Jadi dia kata, dia bukan makna suruh jatuhkan khalifah tu. Tidak. Tapi dia beritahu, ni tak betul, ni tak betul. Makna dia tidak menyembunyikan. Kemudian dia mati. Bila dia mati, masa dia mati tu diceritakan ada sejuta orang yang semayang jenazah dia. Jadi bayangkanlah maknanya, kalau kita ni mati, tak tahulah berapa orang akan semayang jenazah kita ni. Jadi itu tanda. Jadi sebab itulah, bila Allah Ta'ala sebut sini, malaikat ni, dia akan melaknat. Aa, tambah lagi Allah Taala melaknat malaikat melaknat wan nasi ajmain dan juga semua manusia maknanya semua manusia ni iaitu manusia yang boleh melaknat lah kalau orang kafir tu tak, takkan ada nak orang kafir iaitu orang-orang mukmin orang-orang mukmin semua dia akan melaknat orang-orang yang mati kafir tadi tu kita kata kita tak pernah laknat pun iyalah kita sebab kita pun tak baca Quran ha gitu kan jadi kalau kita kita baca Quran sebenarnya secara tidak langsung kita pun termasuk dalam senarai orang yang malak nak tu ha, kalau zaman sekarang ni orang kata kalau buat apa-apa, bantah apa-apa, tak setuju apa-apa orang buat pet petition ha, petition lah, petition dalam tu kan dalam internet apa benda tu, kita tekan semua senama, dapatlah seribu dapat seratus ribu, dapat sejuta macam-macam lah tapi ni macam seolah-olahnya, bukan seolah-olah memang betul lah, nak nama kita tu masuk dalam senarai petition orang yang melaknat orang-orang yang kafir dan mati kafir. Bukan dia kafir. Tapi kalau kafir hidup dia mati dia Islam mungkin juga. Tapi ini kafir dan mati kafir. Kemudian Allah Ta'ala kata Khalidina fiha Khalidina fiha Itu ayat yang ke 163 Allah Ta'ala kata Dia akan kekal di dalamnya Nya itu apa? setengah ulama kata nya tu neraka maknanya orang-orang yang kafir dan mati kafir dia akan kekal di neraka tapi setengah ulama kata nya tu maksudnya ialah laknat ha sebab ha tu dia boleh jadi dua fiha maknanya fil laknat nar dia boleh jadi dua-dua seterusnya Allah Taala kata la yukhaffafu anhumul azab orang-orang yang kafir dan mati kafir ini Allah Taala tidak akan rengankan daripada mereka azab maknanya jangan harap lah maknanya kalau kalau lah azab tu kena macam tu sampai bila-bila jadi kita pun tak boleh nak kira lah sampai bila-bila ni bila-bila lah tak ada masa sebab pada masa di hari akhirat ni masa dah tak ada yang ada masa-masa ni ialah sekarang ha, ada satu minit ada satu jam ada satu tahun satu minggu satu bulan tu nama dia masa tapi masa tu di akhirat tak ada dah benda-benda tu nak kira apa lagi jam dah tak ada dah, tak perlu jam dah. Jadi orang tak panggil dah. Ribut setahun dulu tahun tak ada. Yang adanya adalah tidak masa tu tak ada. Jadi Allah SWT kata la yukhaffaqunhumul azab. Orang yang begitu dia tidak akan direngankan azab daripada mereka wala hum yunzarun. Dan kemudian mereka itu tidak akan yunzurun yunzurun ini maknanya adalah tidak diterima taubat mereka dan tidak diterima alasan mereka nak minta maaf. Mana tak bolehlah minta maaf. Nak minta maaf, nak minta taubat atas dunia ni. Ha, bukan nak bertaubat di akhirat. Kemudian Allah SWT minta maaf tadi 162, 162, sekarang ni 163. Wa ilahukum ilahum wahid. La ilaha illahu ar-Rahman ar-Rahim. Allah Ta'ala kata dan Tuhan kamu adalah Tuhan yang satu. Sebenarnya ayat ini Ayat ini turun Ayat 163 eh Turunnya kerana apa? Kerana orang-orang kafir ni Pernah dia tanya Nabi Dia tanya Nabi Dia kata Oi Muhammad Dia kata Tolong cerita sikit Tuhan kamu ni macam mana? Siflana Rabak dia kata Terima kasih Dia kata Tuhan kamu ni macam mana? Cuba cerita sikit Tuhan kamu Ha itu Jadi orang kafir ni ni bila dia dengar Muhammad ni bercerita, bercerita, bercerita. Jadi mereka pun beritahu lah. Eh hey Muhammad, tolong beritahu Tuhan kamu ni macam mana? Empat persegi ke, bulat ke, tinggi ke, rendah ke, gemuk, kurus ke. Dia fikir Tuhan ni macam patung. Ha, orang kafir ni dia fikir Tuhan Allah ni macam berhala mereka tu. Jadi Allah subhanahu wa ta'ala kata, Wa ilahukum ilahum wahid. Itu lah ayat ni. Satu, enam, tiga, surah Al-Baqarah. Allah Ta'ala kata, Wa ilahukum ilahu wahid. Tuhan kamu ialah Tuhan yang satu. Kemudian, La ilaha illahu, tidak ada Tuhan melainkan dia, dia adalah Ar-Rahman Ar-Rahim. Itu maknanya sekarang ini, dah ada beberapa sifat dah situ. Yang pertama sekali, Tuhan tu Esa. Yang kedua, Tuhan tu Ar-Rahman. Yang ketiga, Tuhan tu Ar-Rahim. Nah, itu sifat-sifat Tuhan. Kita nak kenal Allah Subhanahu Wa Taala kita boleh kenal. Kita boleh kenal melalui bila kita baca Quran. Kita baca Quran, kita akan jumpa. Macam-macam Allah Ta'ala ceritakan tentang dia. Kita baca Al-Fatihah, kita dah ada lah sifat-sifat Allah Ta'ala. Di mana? Bismillahirrahmanirrahim. Satulah. Kemudian tu, Alamin ar-Rahmanirrahim maliki yaumiddin. Itu semua tu, semua cerita tentang Tuhan. Jadi kalau orang tu nak kenal Tuhan, yang kita kata awaluddin ma'rifatullah. Perkara pertama-tama dalam agama ni ialah orang itu dia mesti kenal Allah. Jadi nak kenal Allah macam mana? Nak kenal Allah ni, ni bukan kita dengan kenal kita tengok rupa dia kita bukan. Kenal Allah Ta'ala ialah dengan kenal sifat dia. Sifat. Jadi kita belajar sifat 20. Sepatutnya bila kita belajar sifat 20 bukan untuk hafal. Bukan hafal. Boleh hafal boleh menyanyi lagu. Allah wujud di dalam mukhalatuhu mukhalafatul mukhalafatul yang hawaris kaya bukan bukan untuk hafal sahaja bukan untuk menyanyi sahaja tapi kita belajar sifat 20 ialah untuk kita kenal Allah Taala. Jadi kita kenal Allah Taala. Macam mana kita kenal Allah Taala? Ya muhu bi Kita kata contoh ni. Allah Taala ni ni dia tidak perlukan apa-apa. Dia berdiri sendiri. Kita ni perlu pada apa-apa. Kita nak hidup perlu apa? Perlu oksigen. Kita nak sehat apa? Kena makan. Ha ni makan dan nambah. Kita dahaga, kita perlukan apa? Minum. Jadi kalau tak ada air, tak ada makanan, tak ada oksigen, mati kita. Jadi maknanya kita perlu, kita perlukan kepada benda-benda lain. Benda lain. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala dia tak perlu. Tak perlu oksigen sebab apa? Oksigen dia buat. Apa lagi makanan? Allah Taala tak makan, tak minum, tak apa. Ha nah, itu, itu jadi sebab tu. Bila kita baca Al-Quran, kita belajar sifat Allah, kita belajar sifat 20 dan sebagainya, kita akan kenal Allah. Jadi sebab itulah sini, orang yang tak kenal Allah ni tak boleh terima sebenarnya. Kita tak boleh terima. Dia ni Islam tapi tak kenal Allah. Macam mana tak kenal Tuhan? Mak dia kenal, ayah dia dia kenal. Kalau jumpa tepi jalan kawan dia, dia kenal. Cikgu dia dia kenal. Ha, tapi tiba-tiba Allah dia tak kenal. Kalau orang tu tak kenal anak dia, tak kenal ayah dia, tak boleh dimaafkan. Tapi kalau tak kenal Allah, tiada maaf bagimu. Eh, kita tak boleh maafkan orang yang tak kenal Tuhan dia sendiri yang menjadikan dia. Macam mana dia nak kata dia etikot, macam mana dan sebagainya kan. Yakin, yakin macam mana kalau dia tak kenal. Jadi insya Allah sama-sama kita kenal Allah Ta'ala. Itu lebih penting, lebih penting, penting dari segala-gala yang penting. Ha, macam mana nak kenal tadi? Belajar sifat 20. Macam mana nak kenal tadi? Ha, baca Quran. Kita akan jumpa. Allah ni sifat-sifat Allah ni dalam Quran Karim. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala pun sebut nah. perkara-perkara ha, yang ada di keliling kita. Kita akan tengok ni. Allah Taala sebut apa? Inna fi khalqis samawati wal ardi. Sesungguhnya sesungguhnya pada kejadian langit dan juga bumi. Pada kejadian langit dan juga bumi. Ha, jadi bila dikata as-samawat ni, bila dikata al-ardi ni, Maknanya sebab apa? Ha, sebab maknanya langit dan bumi ni semua manusia nampak. Ada manusia tak duduk atas langit atas langit atas atas na bumi, atas atas ni di bawah langit. Semua berada di atas bumi, semua berada di bawah langit. Tak kira lah manusia mana pun. Dia kata dia lahir di mana? Di Mareh. Tak ada eh manusia mengarut ni. Manusia Mareh tu nak pergi pun susah. Ha, dia kata lahir di mana? Di bulan. Tak ada eh manusia lahir di bulan. Manusia lahir di mana? Ha, di India, di China, di Brunei, di atas bumi semua tu. Jadi sebab itulah Allah SWT kata, semua manusia ni, ni yang lahir di, di bumi ni, ni inna fi khalqis samawati wal ardi. Sepatutnya, dia boleh berfikir sepatutnya. Dia kena fikir. Bukan dia fikir langit dan bumi ni, dia tengok, dia tengok macam mana nak buat supaya dapat duit. Ha, itu orang bisnes. Orang bisnes dia tengok semua benda, untuk macam mana nak buat produk lah, daripada sini. Dia pergi sana nak produk ni. Ni produk ni. Sebab apa? Dia dapat duit. Tak salah nak dapat duit dulu. Tetapi yang lebih penting daripada tu adalah adakah bila dia pergi tengok sesuatu tu akan bertambah iman dia kepada Allah. Orang sekarang melancong. Eh? Bukan pergi ke Mekah, bukan ke Madinah. Tapi pergi melancong macam-macam. Pergi melancong, salah tak salah, tak salah pergi melancong. Tetapi bertambah tak bertambah iman tu. Dah habis seribu, habis dua ribu, pergi melancong lah. Tapi bertambah tak? Dah habis seribu, dua ribu tu iman dia bertambah. Kalau tak bertambah maknanya rugi dia. Dia pergi nampak, nampak lah, nampak bukit, nampak ni lah, nampak jambatan, nampak air, nampak pulau sebagainya. Tapi itulah saja dia dapat. Nampak pulau, nampak apa ni Allah Ta'ala tak tanya di hari akhirat nanti Allah Taala takkan tanya awak pernah pergi tak pergi ke Jepun awak pernah pergi tak ke Korea awak pernah pergi tak sini-sini dia kata tak pernah pergi tak apa tak pergi pergi tak pergi ni tak dapat pahala yang dapat pahalanya apabila bertambah iman ha itu jadi sebab itulah kita habis duit banyak kita pergi melancung sepatutnya ialah biarlah iman kita tu bertambah dengan duit yang habis tu kalau tak rugi Allah Taala kata inna fi khalqis samawati wal ard sepatutnya pada kejadian, kejadian langit dan kejadian bumi bila tengok langit ada orang nak pergi tengok tu ada satu ni di Norway di Iceland tengok aurora aurora tu langit atas tu tengok atas langit tu dia ada kala-kala tu tu nama aurora jadi bila tengok aurora tu oh seronok so ambil gambar lah kata saya pun selfie lah dengan aurora tu kan jadi nampak langit tu kejadian Allah Taala ada di Norway, Norway lah ni, kita pasal Norway dekat, dekat dengan kutub semua ni kan. Ha, nampak matahari tengah malam. Matahari tengah malam. Kita ni bulan tengah malam. Jadi matahari tengah malam. Jadi bila dia tengok benda-benda tu semua tu, itu adalah langit dan juga bumi. Allah Ta'ala kata, semua pada kejadian langit dan kejadian bumi. Dan kemudian, tu nombor satu. Yang kedua Allah Taala kata wa ikhtilafil laili wan nahar dan bertukar gantinya malam dan juga siang. Jadi benda ni ni itu dah yang tadi dah dua. Satu langit, yang kedua bumi. Yang ketiganya bertukar malam dan juga siang. Orang ialah malam maghrib, ha gitu. Siang subuh. Itulah yang kita tahunya kan. Itu memang itu untuk waktu semayang. Tapi semua orang kena berfikir orang Islam dia kena berfikir sebab Allah Ta'ala suruh kita ni berfikir dalam Quran ni kalau tak berfikir, salah tak salah salah, sebab apa Quran suruh berfikir jadi kita tak berfikir kita tak ikut Quran, tak ikut Quran kita ni nak ikut apa Allah Ta'ala kemudian seterusnya wal fulki, wal fulki ni ialah maksudnya adalah kapal-kapal apa ni ha, yang besar, yang belayar wal fulki ni mana kapal-kapal kita tengok kapal sini tak nampaklah sangat kapal. Pergi Labuan ke, tengok mana Singapura ke, kita nak nampak kapal. Jadi kapal-kapal semua tu, Al-Lati Tajri Fil bahri yang Tajri Fil bahri yang belayar di laut, kapal-kapal tu, Bima Yang Fa'un Nas membawa ha, membawa apa-apa yang membawa manfaat untuk manusia. Betul lah. Kapal perniagaan, kapal apa dia Wa ma anzalallahu minas sama' mimma'in kemudian apa yang turun daripada langit air hujan fa'ahya bihil arda dan kemudian Allah Ta'ala hidupkan dengan itunya muka bumi ba'da mautiha padahal sebelum daripada itu bumi ini adalah mati tak ada air wa batsa fiha min kulli dabbah wa tasrifir riyah wa sahab al musakhar bainas sama'i wal ard la ayatin liqawmi ya'kilun banyak lagi sebenarnya benda-benda dalam ayat 164 ni yang kita sebut tadi baru lima lima perkara ha, jadi kita akan sambung insyaAllah tentang ni sebab insya-Allah masuklah. Ah ha, kita berhenti situ. Moga-moga kita akan semua benda-benda yang Allah Taala sebut dalam ayat 164 ni adalah ayat-ayat yang menceritakan perkara-perkara list benda-benda yang sepatutnya ditengok oleh manusia untuk menjadi tanda kepada kuasa Allah Subhanahuwataala. بسم الله الرحمن الرحيم ولا ان الانسان لفي خُص الى الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته betul bunyi terima kasih